Assalamualaikum dan salam sejahtera Alhamdulillah kita dipanjangkan usia untuk bertemu lagi hari ini Hari Khamis, 2 hari bulan Oktober tahun 2025 Sebelum saya mulakan hari ini, saya nak beritahu ada demonstrasi Pukul 4 tengah petang ni di Jalan Tun Razak Dekat-dekat dengan Kedutaan Amerika Syarikat atau bangunan itu, lebih kurang 100 meter daripada bangunan Kedutaan Amerika Syarikat Dan dijemput semua hadir, ini jemputan dia eh hmm, ah, uh, saya pun baru tahu dalam 2 jam tadi himpunan sumut flotilla eh hari Khamis petang ni berkumpul di LINCKL menuju ke embassy Kuala Lumpur stand with Sumut eh aha okey terima kasih kepada semua yang masih lagi sudi bersama saya hari ini dan tumpuan tumpuan seluruh dunia amnya dan rakyat Malaysia khasnya Tumpuan seluruh dunia amnya dan rakyat Malaysia khasnya hari ini adalah ke atas hampir 50 buah kapal-kapal kecil yang dikendalikan oleh hampir 500 orang aktivis yang kabarnya telah ditahan oleh rejim pengganas sial Israel ni. Jadi setakat saya buat live ni, tak dapat nak confirm berapa orang yang telah ditahan tapi setakat ni berita yang saya terima ada 12 orang aktivis Malaysia yang telah pun ditahan oleh rejim ganas Israel ni ya ini termasuklah seorang artis terkenal Eliza Eliza apa lah dan tuan haji Rashid tuan haji Zainal Rashid dan anak beliau eh saya sempat tengok video-video dia orang ni yang kata kalau video ni keluar ke Facebook ke dekat mana-mana maknanya dia orang ni telah ditahan eh. saya jadi uh, setakat ni lah eh, saya tak tahulah berapa, berapa banyak yang um, tapi ramai juga berpuluh-puluh orang eh, aktivis yang lain ditahan termasuk 12 orang aktivis daripada Malaysia eh. macam uh, mana uh, line lain ok tak? suara clear tak? suara clear? Aha. jadi nasib dia orang ni belum diketahui dengan jelas dan kita berharap kerajaan Malaysia akan meminta uh, kerjasama daripada kerajaan Singapura yang ada hubungan diplomatik dengan Israel ni uh, untuk memantau perkembangan dan keselamatan rakyat kita lah sebab kita tak ada hubungan diplomatik jadi kalau kita tekan-tekan kerajaan kita pun kerajaan kita terpaksa uh, meminta uh, kerjasama dengan kerajaan Singapura untuk memantau um, nasib rakyat Malaysia yang berada di sana saya rasa uh, dan berharap kerajaan Singapura akan bagi um, kerjasama sepenuhnya lah sebab ini tanggungjawab kita eh jadi saya percaya eh yang semua orang yang mengikuti perkembangan pelayaran sumut flotila ni memang dah agak dah eh, daripada awal lagi eh, ah, ah, dia orang ni akan ditahan oleh pengganas Israel eh. walaupun kita berdoa eh, terus berdoa dan memberikan harapan untuk dia orang ni berjaya melepasi sekatan rejim Israel ni eh, kita tahu eh, dari mula-mula lagi kita tahu peluang tu memang amat tipis eh. tapi itu bukan soalnya eh kejayaan dewan ni bukan diukur sama ada dewan ni berjaya melepasi sekatan itu ataupun tidak eh. Kejayaan dewan ni diukur daripada respon, respon seluruh masyarakat dunia yang kali ini memberikan respon yang amat-amat menggalakkan eh. Contohnya kesatuan-kesatuan kerja -kesatuan di Perancis dan Itali, serta di Spanyol telah mengugut untuk mengadakan mogok sekiranya peserta-peserta sumut futilari ditahan untuk mendesak kerajaan dewan ni melakukan sesuatu. Maknanya kalau dewan ni kita tahan, dewan ni akan mogok. Ah maknanya ah hari ni esok atau lusa akan berlakulah mogok di Perancis, di Itali dan juga di spanyol eh ah di spanyol lah eh. dan spanyol seperti yang kita tahu telah mengharamkan kapal-kapal yang membawa bekalan senjata ke israel eh kapal amerika ke untuk berlabuh dan isi minyak di pelabuhan dia ya eh. nah ada mengenakan dan dan juga kita tahu eh hubungan antara spanyol dengan israel tegang sekarang ni eh Aa, dalam kita berdoa kita juga bertanya kepada diri kita eh apa yang kita boleh buat? Eh? Itu soalan. Eh? Apa yang aku boleh buat ni? Eh? Kita semua nak melakukan sesuatu ni. Eh? Kita nak. Tapi kita rasa macam, eh, ya, aku tak boleh buat apa lah. Dia pun aku bincang kat social media. Tapi itulah yang kita boleh buat. Eh? eh? Saya tak pastilah apa yang tuan-tuan dan perempuan boleh buat. Tapi bagi saya, eh, apa yang saya boleh buat ialah mendesak. Mendesak kerajaan kita berbuat sesuatu yang tegas dan dengan kadar yang segera tentang penahanan rakyat kita. Eh? contohnya, kita boleh gunakan ASEAN. Kita boleh gunakan Non-Alignment Movement. Eh? NAM kita boleh gunakan OIC ya jadi satu penahanan yang dewan ni penahanan dewan ni ada penahanan yang melanggar undang-undang antarabangsa dan piagam PBB ya ha? melanggar undang-undang antarabangsa dan melanggar piagam PBB yang menyebut ya Sebarang bantuan kemanusiaan kepada kawasan yang mengalami bencana tak boleh dihalang. Ya? Tak boleh. Maknanya penahanan dia orang ni melanggar undang-undang antarabangsa. Ya? Tapi kita tahu Israel dia akan tak peduli ya undang-undang antarabangsa. Jadi kita tidak mau respon macam melepaskan batuk di tangga oleh pemimpin-pemimpin kita. Ya? Uh, dulu dulu kalau ya, sekadar mengambilkan Elio dengan kata kami amat amanam berat tentang nasib rakyat Malaysia bla bla bla. Kena buat satu. Eh? Ya. Sebab apa? Dunia pun dah buat kasar. Ya, dah dah buat kasar eh dah buat lebih-lebih berat lagi ya eh, kalau dulu setakat sikit-sikit tapi sekarang seluruh dunia bagi perhatian eh malulah sikit dengan negara-negara Eropah ni Amerika ni yang ah eh, berbondong-bondong eh, eh menekan Israel ni ya ah eh, kesatuan sekerja Itali Perancis semua menekan Israel ni ah eh, kita kerajaan kita patut berbuat sesuatu dan apa yang dapat saya lakukan ah eh, eh, ialah mendesak kerajaan kita eh mendesaknya eh. jadi sama-samalah kita share lah, uh, share ni uh, supaya kerajaan kita kita desak eh uh, lagi kuat suara kita lagi kuatlah lagi lebih cepatlah dapat bertindak eh jadi tolong lakukan sesuatu dengan tegas dan berkesan eh sepatutnya kepimpinan negara kita ni ya eh, kementerian luar semua sudah bersedia dengan pelan tindakan sejak daripada awal lagi eh sebab masa dia orang ni berlepas eh semua orang tahu kemungkinan dia orang ni ditahan adalah 99% eh uh, jadi perkara kedua perkara kedua yang dapat kita lakukan dan saya minta tuan-tuan dan puan lakukan ialah mengenal pasti penyokong-penyokong Zionis dekat Malaysia ni. Ha? jadi macam mana nak kenal bangsat-bangsat ni ya? Ha, senang saja. Senang saja nak kenal bangsa-bangsa ni, masuk ke posting-posting di media sosial atau berita daripada BMEL, NST atau media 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 arus perdana terutama sekali media media bahasa Inggeris eh. dan tengok kepada berita-berita penahanan aktivis-aktivis sumut peraturan ni. Scroll. Eh. Kadang-kadang dekat FB ada ya, eh. ada. Jadi dekat FB, dekat apa ni X ada ya? Eh. Ah ha, dan kita tengok eh pertama dia tengok pada respon-respon eh yang mana pergi like ke apa tu ah, bagi emoji gelak ketawa. Dia orang ni yang penyokong-penyokong babi zioni ah, bangsa ni dia orang bagi emoji gelak eh. Dia memang ah aktivis-aktivis ni ketahan. Banyak, ya, beratus. Ya. Ha, screenshot nama dia orang dan siarkan pada media-media sosial tuan-tuan dan puan. Ya. Boleh post, boleh hantar kat, kat WhatsApp saya. ah ha, tahu nombor saya kan. Ya. 0111 2385083. Ya. Ha, screenshot dan kita tunjuk kepada rakyat Malaysia ni. ah ha, inilah bangsa-bangsa penyokong Zionis. Ya. Ramai kat Malaysia ni. Ya. Ha, keduanya, Tengok komen-komen dia orang ni yang pro Zionis ni dan tak bersimpati langsung dengan nasib peserta semua flotila yang ditahan. Khasnya peserta daripada Malaysia. Dia orang ni memang ada Islamofobia lah. Anti sikit. Kita tahu. Ha, daripada Sarawak pun ramai. Eh. Daripada Sabah pun ramai. Ha, Sarawak eh. ha, dan kita tahulah jenis apa. Eh. Type apa dia orang ni. ya. Eh. Ha, mereka ni lah penyokong-penyokong Zionis yang bersimpati dengan rejim Zionis ni yang bertopengkan rakyat Malaysia. Eh. Ha, dia orang ni bangsa-bangsa ni tak layak digelar diri dia orang ni rakyat Malaysia yang sama sekali tidak mengiktiraf Israel. Kita tak mengiktiraf Israel. Dia orang ni pula boleh pergi sokong lagi. Boleh gelakkan orang kena tahan ya. dia orang ni patut dicampak keluar dari training saja eh. Ya. Memang bangsat eh. Ya. Ketiganya, kita kenal pasti ya. Mereka ni penyokong parti mana dalam negara kita ni ah. Ya. kita screenshot nama dia kita tengok dia orang ni parti mana eh. Ya. Kita boleh agaklah ada ni sokong siapa eh. Ya. Kita akan dapat tengok pattern dan corak dia. Ya. Saya rasa saya tak payah ajarlah tuan-tuan dan puan-puan macam mana nak tahu dia orang ni sokong parti mana eh. Ya. Kita semua tahulah ya. dan keempatnya Tanya pada diri tuan-tuan dan puan Layakkah parti-parti yang diorang ni sokong ni ya? Bangsat-bangsat penyokong Zion ni layak layakkah kita sokong parti diorang ni? Ya? Untuk kita undi untuk menjadi ahli parlimen dan menerajui negara kita ni. Sikap penyokong-penyokong dia ni ya, penyokong-penyokong Zion ni adalah cerminan kepada sikap pemimpin-pemimpin parti yang diorang sokong. Ah, ha, paham faham-fahamlah kan? Eh, ya? maknanya diorang ni eh? kita tahu tak apa yang duk sokong saya ni. Tak apa yang gelakkan nasib malang eh. Ah, yang kena kena tahan ni. Ah, ha, kita dah tengok banyak dah eh. Bila keluar berita dekat Facebook ke, melemel ke, NST ke, NSTO. dia orang gelak kan. Ah, ha, screenshot Ah, eh? ha, kita tahu. Dan dia orang ni kita tahu. Dia orang ni parti mana. Ah, ha, dan parti mana eh. Dan pemimpin parti yang dia orang sokong tu. ya eh, sikap dia orang ni, sikap penyokong-penyokong ni mencerminkan ke, uh, sikap pemimpin dia orang. Sama je. Ha? Uh, it's the people that makes the leader. Yeah? Jadi, sebelum saya... Bunah, semudah tu lah tuan-tuan-tuan Eh? Semudah tu. Jadi, kita... Uh, kena ambil pengajaran yang Allah nak tunjuk kat kita ni untuk kita buka mata dan hati kita seluas-luasnya untuk mengenali musuh kita dalam negara kita ni. Ha? Musuh kita ialah penyokong-penyokong Zionis -penyokong ni dan parti-parti yang diorang sokong ni. Pemimpin-pemimpin diorang sokong ni. Ha? Ha, tak payah sebut lah. Saya rasa tuan-tuan pun jenis lah. Boleh tahu siapa ya. Eh? Jadi sebelum saya meneruskan topik ni hari ni, marilah sama-sama kita terus berdoa ke atas keselamatan peserta-peserta yang telah atau akan ditahan di samping terus mendesak kerajaan kita ni melakukan sesuatu yang lebih drastik lagi kali ini dan lebih keras lagi ni sebab isu ini menjadi perhatian dunia dan bukan isu gemeh ya. Ah ha, parti siapa tak tahu lah kan. Ha. jadi kebanyakan orang ni penyokong parti itulah ya. Ha waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Free Palestine. Dan jangan lupa ya, siapa yang baru masuk, kita ada demonstrasi pukul 4.30 petang ni dekat dengan dekat dengan US Embassy Himpunan Sumut Flotila. Saya tak sempat nak bagi tahu sebab saya pun baru tahu dalam 2 jam tadi ya. berkumpul dekat ni. saya rasa lepas asal lah ya. Lepas asar saya rasa ada ada, ada ucapan lah. Ya, yeah. Waalaikumsalam. Ya. Ya betul, memang betul sosial dia orang. Kalau kalau rakyat as gelintir rakyat Amerika tu lainlah ya. Ginteng rakyat Perancis tu lain lah. Ini dalam Malaysia ni. Ada penyokong jenis. Kau tak layak dari rakyat Malaysia lah. Memang bangsat. Ha. Dan kita ni, apa yang kita boleh buat. Kita perangi penyokong-penyokong jenis -penyokong di Malaysia ni. Ha. Kita perangi dia orang. Kita perangi parti-parti yang dia orang sokong. Dan pemimpin-pemimpin yang dia orang sokong. Ha. Itu saja aku nak lepaskan geram kat dia orang ni. Bangsat betul. Ha. Ha. Okay. Ha <laughs> memang ya. Dan hari ini sebenarnya saya nak cerita pasal Israel versus China lah. Ya. tapi sebelum tu saya nak cerita sikit pasal apa ni? Pasal uh, tentang kerja-kerja kerja-kerja kebajikan yang uh, yang saya dengan uh, dengan rakan-rakan uh, saya ni buat. sebenarnya kita ada dua orang saja full time yang mengendalikan kerja-kerja kebajikan -kerja ni. Uh, dua minggu sekali kita pergi uh, cari lah uh, gelandangan-gelandangan di ni kita round, kita kenal pasti ya. Uh, tapi yang ada kita yang yang ada yang kita boleh tolong bawa ke pusat gelandangan, kita bawa. Yang mana kita kita tolong dapatkan keso ke, dapatkan bantuan uh, zakat bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat, jabatan ni, adalah banyak agensi ya kita tolong uruskan ya. Yang mana kita kena hantar ke rumah orang tua-tua, kita tolong hantar, itu sajalah. Eh. Ha, tapi yang bagi-bagi makanan semua itu hasil sumbangan orang ramai. Kadang-kadang ada lah yang perlukan katil hospital tu, eh. katil yang boleh angkut tu. Ha, kita dapat sumbangan semalam, baru dapat satu sumbangan satu katil. Kadang-kadang ada yang perlukan kursi roda, ha, itu pun ha, terima kasih kepada yang bagi sumbangan. Tapi saya nak ulas sedikit. Eh. Uh, ada juga ya eh, kata-kata nakal ya eh, kata korang ni lah korang ni NGO NGO korang ni yang duk bagi makan kelandangan ni lah menggalakkan kelandangan kat KL ni uh, itu satu sikap yang tak betul lah ya eh. sebab kita ni sebagai orang Islam kita uh, dia dia ni boleh cakap pula ya eh, kita tak kita tak bagi dia orang uh, ikan kita ajar dia orang pancing ya eh. dia macam ni lah eh. masalah masyarakat ni ialah masalah bersama eh. dari segi apa pun dari segi Islam ke dari segi apa pun masalah bersama ya eh. uh, dan kepincangan masyarakat banyak anggota masyarakat yang tercicik macam dia orang ni ialah atas sedikit sebanyak memanglah salah dia orang sedikit sebanyak eh, atas kelemahan dasar negara kita juga. Eh. Jadi ini sikap uh, bersama eh mana ini tanggungjawab bersama ataupun dipanggil collective responsibility eh. Jadi kita tak boleh cakap eh hey, kau tak kau bagi makan kat dia orang ni eh. kau menggalakkan lagi gelandangan tak ada. Eh. Bukan semua gelandangan macam tu eh. dia orang ni bukan semua yang mampu bekerja. Ada yang mampu ada yang baru sampai KL eh. sampai KL eh tak cukup duit nak bayar deposit rumah. Jadi dia pun berkelanangan lah. Tiga buat bulan Ya kita bantulah ya. ada juga kena bantu dekat daripada dia bayar duit sewa rumah. Dia duduk dalam kereta ke. Ada motor tapi tak mampu nak bayar bilik ya. tapi datang kerja. duduk sana sini. jadi kita bantu dari segitulah. Ada yang sakit. Eh, ada tak ada sedara mara. jadi kita ni bukan. Eh. Kita NGO bukannya nak. Kita tengok orang lemas. Kita nak tanya dia kenapa kau lemas? Macam mana kau boleh jatuh. Apa Kita first kali tengok orang lemas. Kita tolong dulu. Ah ha, lepas tu baru kita find out apa. Jadi bukan kita punya kerja ni nak ajar orang ni berenang eh. Ha, kita tengok orang lemas kita hulur tangan dulu. ah ha, jadi itulah kerja kita ya. Eh. Dan apa-apa lepas tu barulah kita boleh ajar lah kalau ah ha, kalau dia mampu lagi berenang kita ajar dia berenang eh. mampu dia kita hantar ke bandar. Dan kita pun kat sini ambil tanggungjawab. Kita ada lapan orang ah ha, bekas gelandangan yang kita ambil bekerja dengan kita kat sini. Ah ha, dan dia orang pula turut jadi volunteer juga buat. Ha, ada semua Okay, orang eh. Ha, dia orang kita ajar dia orang uh, buat sale, eh? kita ajar buat ni jadi ada yang dah boleh dapat kerja uh, dia kerja tempat lain. Jadi sementara dia nak dapat kerja, kita ambil dia orang kerja kat sini. Banyak kerja dia boleh buat. Eh? Ha, jadi kita ambil tanggungjawab tapi kita tak boleh ambil ramailah, lah. Kita bukannya besar sangat eh. Sebab yang buat full time kerja kat sini cuma dua orang saja. Yang lain semuanya sukarelawan. Semuanya volunteer, ya. Eh? Semuanya volunteer. Ha, jadi janganlah kata korang ni juga ha, duk bagi makan dekat gelandangan ni yang ha, korang ni lah menggalak orang oh, gelandangan tak ada tak boleh tak ada betul ramai yang betul-betul memang tak ada tak ada tempat nak pergi dah nak tak ada rumah ada ha, ramai yang tak tahu ya dia boleh minta bantuan kebajikan masyarakat ya ha, semua tak dia orang ni bukan belah gelandangan lama ada yang lama eh ya. ha, tapi ada yang cuma 5 6 bulan ha, tak sampai setahun macam itulah ya Ha. Sebab apa nak bayar sewa rumah tu satu hal. Nak bayar deposit rumah tu kena tiga bulan. Ya. Kalau dipo, uh, sewa bilik pun kata lima ha? ratus, nak kena ada seribu Kalau dia orang kerja setakat gaji seribu lima ratus tu berapa bulan baru nak boleh simpan. Ya. Ha. Boleh simpan. Ha, jadi itulah ya. Jadi banyaklah macam-macam kisah kelandangan ni. Ada yang bawa keluar hospital tak mampu nak balik kampung. Ada yang bawa keluar penjara. Ha? Eh. Keluar penjara lepas tu IC hilang. Eh. Nak buat IC hilang. Lalu tiga kali tak ada duit nak buat IC. Ha. Jadi macam-macam benda. Eh? Dia orang ni bukan nak berkelandangan. Bukan nak berkelandangan. Eh? Ha, kita. Sebab apa dia orang lapar kita kena-kena tolong dulu. Anak Eh? Ha ada yang tak makan satu hari sekali saja makan beg kutip sana kutip sini jadi itu tanggungjawab kita sebagai orang yang mampu eh ha. kalau tak mampu tak nak pergi panggil sumbangan tak payahlah eh tak payah cakap banyaklah tak payah nak kata ah kurang ni yang, yang buat menggalak lagi gelandangan di Malaysia ni di seluruh dunia ada isu gelandangan termasuklah di Jepun di Tokyo di Amerika Syarikat tu lagi banyak gelandangan di London eh kita ni tak teruk sangatlah eh tak teruk sangatlah ah. Ah, betul dalam Islam ni kita kena tolong eh? Tak mana yang mampu eh. Tak mana yang mampu. Kita bukanlah tolong ni. Sebenarnya orang ni banyak yang tak tahu dia, dia boleh minta bantuan zakat. Eh, bantuan zakat jadi dia nak uruskan, eh? nak isi form tak reti lah itu ni. Jadi kita tolong uruskan itulah eh. Ha, kita bukan nak ah kita kurang kita tolong mengurangkan masalah gelandangan di Kuala Lumpur ni. Ha, sebab saya rasa ada dalam 500 lah, gelandang 500 orang lah yang kita tahu dalam kawasan Kuala Lumpur ni lah. Ha, tapi kita kita tolak sikit dekat pusat gelandangan bandaraya ada 2 3 eh satu satu pusat tu boleh ambil dalam 2 300 orang eh kita tolak sana ah ha. buat screen kita buat screening dia eh yang mana yang yang dah duduk lama ke tu kita tolong dapat yang kerja ada yang ada kerja ha? tapi tak mampu nak nak sewa bilik ya. Eh? Ha? ada yang duduk dalam kereta pun ada berbulan-bulan -bulan, bulan eh, orang ketua jadi macam-macam jenis eh. jadi tak boleh pukul rata dia orang ni malas kerja tak ada ada yang nak kerja tapi buat dia orang ni bekas banduan tak dapat kerja eh? masyarakat je ni eh. tengok skrin tak dapat kerja ha? jadi masalah eh? siapa nak bidang kerja ha? jadi ini tanggungjawab masyarakat eh. collective responsibility eh? Jangan pandai cakap lah. Eh. Kita tak boleh bagi ikan. Kita kena ajar dia mancing. Ha, pandai lah kau cakap. Eh. Orang tu tengah lemas. Kau nak tanya dia. Kenapa kau tak belajar berenang? Kenapa kau tak kena duduk tepi sungai? Kenapa kau? ni tak ada. Kita tolong dulu. lepas tu kita bawa kenal pasti apa masalah dia. Dan topik yang saya nak cerita hari ini ialah hubungan tegang. Eh, di antara... Israel dan China. Eh. Ini sebenarnya topik yang seronok juga dengar. Eh. Sebab apa kita memang nak China ni berperang dengan Israel. ya? kita tahu mula-mula Israel ni dituduh China bagi bantuan kepada um, Hezbollah dengan Hamas. Eh, dengan Yaman. Dengan eh. Mula-mula China, China senyap buat tak tahu. Lama-lama dia kata, memang aku dah bagi bantuan. Dah lama dah aku bagi bantuan. Eh. Lepas tu Korea Utara keluar dia kata, memang aku pun ada bagi bantuan kepada mereka. Habis kau nak buat apa? Kan. Lepas tu dia tuduh pula China ni macam-macam uh, lah. Lepas tu tiba-tiba... Uh, beberapa 5 orang ahli parlimen Israel eh, dah buat silap besar eh ah uh, dia silap besar dia pergi melawat Taiwan dan sepatutnya mengiktiraf Taiwan sebagai negara merdeka itu memang cross the red line lah maknanya memang buat China marah China bagaimana dia kata kau buat kerja ni lagi sekali memang aku akan hancurkan kau ah uh, uh, you will be you'll be shattered uh, adalah bahasa orang putih dia guna eh. Uh, saya baca tu eh. You uh, you'll, be go, uh, be shattered into pieces yang kau akan berkecai aku buang kau berkecai eh. <laughs> memang satu saranan yang, yang, bagi amaran ni buat you cakap rasmi eh, daripada negara China eh. Uh, lepas tu Israel dia tak nak mengalah eh. dia balas balik eh. Uh, China ada buat projek dekat Israel projek satu pelabuhan pelabuhan Haifa yang baru eh. uh, China dah spend 2 bilion ni itu projek tu ada kontrak selama 25 tahun ah ha? dia maknanya china akan memiliki pelabuhan tu selama 25 tahun sebab dia yang keluar duit eh pelabuhan Haifa ah ha? Sekarang disebabkan bergaduh dengan China ni, Israel nak ambil alih pelabuhan tu, dia nak milik negara kan pelabuhan tu. Ah ha, China mesti marah lah kan. Amerika pun sokong, dia bagi alasan pelabuhan yang China bangunkan dekat Israel tu dekat sangat eh. Berapa ratus meter saja daripada pengkalan tentera laut Israel. Dan dia tuduh China ah ha, merisik, jadi spy eh. Ha, risik dia punya ni. Ha. Lepas tu kata tentera laut Amerika pun selalu datang kat situ, dia tengok. Eh. Dia tengok. Masa kau bagi kontrak ke kerajaan China tu, eh, dekat negeri China tu, kau tak kata pula, eh. kau tak tahu kan kau punya pengkalan tentera laut dekat kat situ eh. Ha, Cina bantai dia kata, kau jangan buat pasal. Dia akan bawa benda ni guna guna undang antara masa. Jadi saya harap, eh, saya harap Israel yang akan terus kelas kepala. Ha, Cina akan terus kepala, biar kau berperang. Eh. Ha, tapi yang bestnya Cina sekarang dia dah mengaku dah. Memang aku tolong Hezbollah. Memang aku tolong Hamas. Memang aku tolong Yaman. Ha, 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 ha. eh, termasuk eh, Rusia. Eh. Dah tak ada selindung lagi dah. Ha, dulu dia orang dah suspek, suspek. Dia tuduh banyak kali. Cina senyap. Eh, buat tak tahu. Ha, dia tuduh Cina. Cina buka cerita lain. Dan Cina terang-terang. Memang ha, bukan cakap aku tolong dia orang. Dah lama lama dah aku tolong mereka dah kata eh? ha, dan kali ni mungkin terang-terang eh. cuma dia tak bagi jet pejuang saja eh. Ha, tak bagi jet pejuang saja Ah betul bukan banal susah nak kerja biasa bro kena masuk politik ada harapan. <laughs> ah betul betul betul. betul. Aduh <laughs> ah, <betul. laughs> ah, <betul. laughs> tapi itu yang tak tahu lah yang bawa-bawa <laughs> ni salah. Eh <laughs> ah, mana nanti lah. Jadi berita ni saya nak saya akan ikuti perkembangan eh ah, konflik di antara China dengan Israel dengan rapat eh, sebab memang aku nak dia orang ni perang eh. Memang aku nak dia orang ni perang. <laughs> ah dah itulah dia. <laughs> ah, Mike baru awesome eh. Terima kasih. Murah je, RM80 je. Ya, ha. <laughs> ah, yeah. ha, ni dia. <laughs> um. Ya, yeah. yeah, nak baca komen je. Ya. Ah betul dia orang ni eh ah pada yang baru masuk eh kita kena kenali ya eh, penyokong-penyokong jenis di Malaysia ni ya eh, siapa dia orang ni nak tahu siapa dia orang ni masuk dekat posting-posting yang berita-berita NST atau berita-berita daripada Melemel ke apa-apalah Malaysia kini dah kena ban kan ah bila ada posting pasal Israel saja kan eh, pasal Palestin saja kan? ah. contohnya hari ni bila ada posting berita pasal uh, peserta-peserta subuh fatilah Malaysia kena tangkap dia orang buat emoji gelaklah Komen pun macam sial lah. Kita screenshot, kita kenali. Dia orang ni siapa eh? Dan kita tahu dia orang ni penyokong parti mana eh? Ha, dan sikap dia orang ni eh, mencerminkan pendirian pemimpin dia orang ni dan parti-parti yang dia orang sokong eh. Ha, jadi kita tak boleh buat apa, kita kenali. Bangsat-bangsat penyokong jenis dekat Malaysia ni eh. Okay. Dan saya uh, dah nak masuk... Uh, uh, Zohor ni, uh, eh, nak masuk Zohor. Terima kasih kepada semua uh, yang telah sudi bersama saya lagi hari ini dan uh, insyaAllah kita bertemu lagi petang ni. Lep, uh, saya pergi ke impunan uh, semua flotila uh, dekat depan kedutaan yang bersih, uh, kedutaan Amerika ni. Saya akan insyaAllah akan buat live daripada sana lah ya. Uh, jadi terima kasih dan jangan lupa support uh, tim demi negara, ya, tim demi negara, kita ada banyak produk sini. Boleh uh, WhatsApp dekat situ. 011 ada Ada katalog produk kat situ. Dan uh, sekali lagi saya nak ingatkan. Ada perimpunan eh. Perimpunan Sumut Flotilla. Pukul 4 nanti. Uh, dekat dengan Kedutaan uh, Amerika Syarikat Jahanam ni. Di Jalan Tun Razak eh. Uh, uh, yang mana duduk KL boleh datang lah. Waalaikumsalam. Tak tahu macam mana dengan rakyat Malaysia yang kena tangkap di lautan. -tang -tang. uh, belum tahu lagi nasib dia orang. Itu kita kena desak kerajaan kita uh, supaya uh, minta kerjasama kerajaan Singapura yang ada hubungan diplomatik dengan bangsa Israel ni. Kita check tengok eh, rakyat kita macam mana. Eh. Uh, katanya dia orang ni nak layan dia orang ni macam pengganas apalah. Uh, uh, kita kena buat ambil tindakan yang keras kali ni. Eh. Sebab apa? Kali ni ramai. Daripada seluruh dunia. ya. Eh. Uh -huh. Betul. Betul. Puak-puak hutan pun ada jadi barang Yahudi ni. Eh. Tengok komen pun macam sial. Haa. Uh -huh. Okey, terima kasih kepada semua yang telah sudi bersama saya kali ini selama hampir 25 minit. Insya-Allah saya akan buat siaran langsung daripada um, Jalan uh, Jalan Turazak kejap lagi lepas Asar dan insyaAllah uh, insya-Allah malam ni kita buat satu live lagi ya. Okey, assalamualaikum. Bye.